Jadi pembahagian sel ni dia melibatkan dua peringkat <coughs> iaitu peringkat yang pertama karyokinesis. Karyokinesis ni adalah pembahagian nukleus. Jadi akan berlaku pembahagian nukleus dahulu. Kemudian bila selesai pembahagian nukleus dia akan jadi dia akan melalui sitokinesis. Jadi sitokinesis ni adalah pembahagian pada sitoplasma. Jadi yang pertama sekali apa berlaku? Untuk pembahagian sel, dia akan berlaku dulu pembahagian pada bahagian nukleus. Selepas habis pembahagian pada bahagian nukleus, dia akan ada pembahagian pada bahagian sitoplasma yang dipanggil sebagai sitokinesis. Jadi kena ingatlah terminologis uh, karyokinesis, sitokinesis. Cikgu percaya sebelum ni waktu kamu ambil sain sekitar 1, 2, 3, kamu tak pernah dengar lagi perkataan-perkataan karyokinesis, sitokinesis ni. Jadi bila kamu dah ambil tingkatan 4 ni kena biasakanlah untuk mendengar menyebut perkataan-perkataan biologi ni supaya nanti uh, mudah kita nak ingat. Kemudian uh, ini ulangan ada sebut dah sebelum ni tentang sel. Sel ada dua jenis yang ini. Jenis sel ni banyaklah tapi bila melibatkan pembahagian sel ni kita nak bezakan. Sel-sel yang dekat badan ni kita bezakan secara dua. iaitu sel soma dan sel gamet. Jadi sel soma ni sel badan selain daripada sel gamet. Terhasil daripada proses mitosis. Kromosom dia diploid. Apa maksud diploid? Diploid ni maksudnya keadaan uh, kromosom tu dalam keadaan penuh uh, ataupun bahasa Inggeris dia full set. Full set. Keadaan uh, kromosom dia full set. Jadi dia adalah 2N N tu dia single set Satu set kromosom Untuk manusia satu set adalah 23 Jadi kalau 2N bersamaan dengan 2 darab dengan 23 Iaitu 46 Dia ada 46 kromosom untuk diploid jadi dia ada diploid. Satu lagi kita panggil sebagai haploid. Jadi haploid ni dia N sahaja. Jadi sama dengan N saja sama dengan 23. Untuk manusia ada 23 sahaja kromosom bila sebut tentang haploid. Jadi kromosom ni dia ada kromosom paternal, kromosom maternal. Dia akan membentuk kromosom homolog. Jadi kalau kamu tengok yang atas ni. Yang atas ni dia ada datang daripada ayah, datang daripada ibu. Yang ini yang datang daripada Ahmad Syakirin tadi. Okey. Yang satu lagi datang daripada Siti Sakinah. Okey, Siti Sakinah. Uh, kalau tak salah lah. Dah terpadam dah. Cikgu dah guna slide yang baru sebenarnya ni. Boleh ya? Ha, uh, yang Siti Ahmad Syak Ahmad Syakirin tu dia dipanggil sebagai kromosom paternal dengan Siti Sakinah tu kromosom maternal. Untuk sel gamet pula dia adalah sel pembiakan terhasil daripada proses meiosis dari kromosom dia adalah haploid kromosom dia adalah haploid jadi gamet je boleh sebut se gamet je kamu kena bayang dia adalah sperma dan ovum lah kemudian kita masuk pula kepada